29 يناير 2026 لوم بايون اقروان داتو توك محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim Muslimat yang boleh kawasan kita masih lagi dalam perbincangan usia ayat ke-6 hingga 9 daripada surat hijrah bagi tuan Miki Tafsir bin Kasir tolong buka pada jilid yang kelima muka surat 120 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Bekalu ya ayuhalladhi nuzila alaihi zikru innaka lama jenun lauma ta'atina bil malaikati in kunta minas sadiqin ma nunazilul malaikata ila bilhaq وما كانوا إذا منظرين إنا نه نزلنا الذكرى وإنا له لها فضون صدق الله orang yang turunkan Al-Quran kepadanya sungguhnya kamu benar-benar orang yang gila mengapa kamu tidak mendatangkan malaikat kepada kami jika kamu termasuk orang-orang yang benar kami tidak menurunkan malaikat melainkan dengan benar untuk membawa azab dan tiadalah mereka ketika itu diberi penangguhan sungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sungguhnya kami benar-benar melihara ini sebenarnya keserasian ayat ini dapat kita lihat dengan ayat surah Al-Kabut yang lalu bagi tuan yang masih في نهاية كلية أدب الكتاب من شهر 7 إلى 11 في سورة 11 إذا إذا إلا الله نعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلى الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد باياتنا الى الظالمون وقالوا لولا انزل عليه ايات من ربه قل انما الايات عند الله وانما انا نذير مبين اولم يكفهم انا انزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم ان في ذلك لرحمه وذكرى لقوم يؤمنون mahalu syahid yang kita pelajari ni bal huwa ayatun bayyinatun fi biayatina mereka yang menghafaz al-Quran hapuskanlah Al-Quran bakar Al-Quran tapi kamu akan lihat Quran itu berada di dada-dada orang beriman ini satu maksud yang pernah kita bincangkan Tadabur surat Al-Kabut yang lalu bahawa janji Allah SWT untuk penjagaan Al-Quran ini seperti juga kisah yang saya bawakan kepada tuan-tuan iaitu kisah daripada Yahya bin Aktham dalam tarikh Baghdad diceritakan bahawa Al-Ma'mun Khalifah pada zaman Abbasi dalam satu program program rasmi beliau ni untuk tuan-tuan zaman Baghdad tu menyaksikan ramai je kalau kita ibarat seolah-olah macam ketua siusya ni ataupun orang berjawatan besar dalam kerajaan Abbasiyah itu terdiri daripada orang bukan Islam sejak daripada dulu lagi meraihkan umat Islam ni ataupun tokoh-tokoh mereka pemimpin mereka kerajaan-kerajaan Islam -kerajaan ni ada termasuk zaman Uthmaniyah sekalipun begitu ramai mereka yang merupakan latar belakang belakangkan bukan Islam tapi Islam menghargai bakat talent yang ada maka dalam program makmun ini ada seorang Yahudi yang bijak fi majlisin nas rajulun yahudiyun hasanul thawbi hasanul wajihi taibura'i qala fa Lama mana faham sahaja kalam? Ini kisah lelaki Yahudi ni berada dengan program diraja dan dia seorang yang bijak, mungkin ada pangkat pada zaman kerajaan Abbasiah bawah Abbas pimpinan Makmun ini. Dia bercakap bila program pun habis, maka Makmun tertarik dengan idea yang dia kemukakan. Maka Makmun kali yang terkemuka dia mengatakan kepada Aslim hatta afal bika wa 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 adahu. Kata Makmun kau ni bijak. uginya kau tak masuk Islam. Kau tahu kan kebenaran Islam kan? Yahudi itu mengatakan dini wa dini abai wahai Amirul Minin. Maafkan saya kan Islam tidak maksa untuk di dipaksa dikerahkan dimukerahkan orang untuk masuk Islam maka Al makmun pun lepaskan falamma kana ba'da sanatin ja'ana muslim bila berlalu setahun dia pergi untuk satu misi tiba-tiba dia balik dalam keadaan dia telah masuk Islam bacakan lama al-fiqih fa ahsan al-kalam maka dia masih lagi bercakap dalam program itu memberikan idea dalam nampaknya majlis majlis besar bukan sebab orang boleh duduk dalam majlis besar bersama menteri-menteri ini orang berjawatan tinggi maka Al makmun pun hairan Tahun yang lalu Beta suruh engkau masuk Islam Kau tidak masuk Islam Hari ini selepas tahun kau berpisah daripada Beta pergi ke tempat lain atau misi negara Engkau masuk Islam Cuba cerita apa berlaku padamu wahai Yahudi Orang ni orang Yahudi Maka dia berkata Insaraftu min hadratik Faahbabtu an amtahin hadhil adian Tuan ku Patik tahu kebenaran Quran Yang nyatakan oleh Allah Inna nahu nazalna zikra Wa inna lahu lahafidhun Janji Allah untuk menjaga Quran Maka patik seorang khattat kaligrafer tulisan batik sangat cantik maka batik pun membuat satu ujian terhadap agama-agama yang ada dalam kerajaan Islam yang besar dalam penugasan batik di satu daerah misi jabatan kerajaan itu maka saya telah mengambil tanggungjawab nak tengok kebenaran Islam ni saya ambil kita Taurat kitab saya sendiri saya orang Yahudi saya tulis seindah-indah tulisan fa katabtu thalasa nusakhin fazitu fiha wa naqast wa al-kanisa minni saya pergilah ke gereja saya pergilah ke biara maka saya dah siap kita taurat ni saya ubah saya pindah saya buang saya masukkan apa yang saya suka saya pergi jual pada orang-orang kenamaan di kalangan Yahudi bergebut-gebut mereka belinya dengan harga yang mahal padahal telah dibuang dalamnya dan ditambah apa yang saya rasakan ikut suka saya lah wa'amatu ilal injil fa'katabtu salah sanu sakhin fazitu fiha wa naqast wa'adakhaltu hal bay'ah fashtul yasmin al-kafir saya ambil pula kitab injil patik pun ubah dalamnya ikut suka tambah buang buat penambahan apa saja kebatik pun jual dia beli ramai dan lagi menempahnya la haula wa quwwata illa wa amatu il quran fa amiltu sarasa nusakhin wa zitu fiha wa naqas wa adkhaltuha ila warraqin fatasaffahuha falamma an wajadu fiha ziyada wa nuqsan Ramau biha falam yashtaruha fa alimtu anna hadha kitab mahfuz wa kana hadha sababu islami tuanku hati buat boleh yang ketiga ambil Quran jadi sampai batik yang cantik ni ubahlah Quran tambah buang dan kemudian batik bawa kepada warakin warakin ni zaman dulu, dulu mereka kalau nak menulis kitab mereka mungkin tak ada kesempatan ataupun tak ada kepakaran maka dia hantar kepada warak warak ni kerja ni macam menyalir semula lah apa-apa ya kalau kita pergi ke mahkamah sebagai contohnya nak isi borang tu agak payah maka zaman dulu-dulu ada orang duduk dengan typwriter dia akan turun taipkan apa kita nak cakap maka ni warak ni patik bawa Quran yang telah pun diubah ni patik betul juga mereka dengan tulisan yang cantik dengan kaligrafi yang cantik dengan hiasannya terawangnya apa semua fata mereka buka mereka terus nampak penambahan mereka campak Quran itu yang telah pun diubah di benda tu dan mengatakan kau jangan jual Quran yang sembelih orang kau nanti mati kau kerja Nurul Ma'isyah takut berarti fakana hadha sababu islami inilah yang menyebabkan saya masuk Islam maka Yahya bin Aktham ni kadi yang terkemuka pada zaman Baghdad ni dia bercerita fahajaz tu fi tilka sana falakitu sufyan min uyayna fahazakaratulahul hadis. kata Yahya bin Aktham ni kadi ni aku pergi menangkan ibadah haji pada tahun itu aku cerita perkara itu kepada sufyan min uyayna ni antara para ulama' yang mahir dalam hadis dan fiqh maka Sofyan bin berkata, "Apa yang kau hairankan? kan tidak ada perkara ini. Kan Allah sudah telah menceritakan dalam surah Al-Maidah ayat ke berumpat, bimas tu fi zu min kitabillah." bahawa kitab Taurat juga Injil ni Allah tidak menjanjikan pemeliharaannya faja'alahu hifzahu ilaihim fadaa Allah telah mengatakan bahawa kitab ini aku serahkan kepada mereka untuk menjaga pada pemimpin-pemimpin dan juga pemuka-pemuka agama mereka maka itulah yang terjadinya masing-masing mengambil kitab itu dipindah diubah dibuang ditambah sampai kalau tengok kepada Injil itu kepada penamakan sebagai Bible itu ada berapa puluh naskah perbezaan bezaan. Kata Sufyan bin lagi kan kau baca dalam surah al ayat ke-9 yang sedang kita bincangkan ini iaitu Allah menyatakan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun fa hafizah billahu azza wajalla alaina fa lam yadhi' maka apa yang Allah janjikan ni Allah buat Quran terpelihara tak ada siapa boleh mengubahnya dan telah kita lihat dalam surah al-ankabut lalu yang billah mencitakan bal huwa ayatun mubayyinatun fi suduril ladzina utul ilm, wa ma yajhadu biayatina illa adh-dhalimun ni satu pujian tidak langsung kepada mereka yang menghafaz al-Quran bahawa Al Quran itu berada di dada mereka tidak dapat dibuang diluputkan kalau dibakar semua Quran yang ada di muka bumi pun ada jutaan mungkin lebih daripada itu mereka yang menghafaz Quran di Pakistan saja ramai di Indonesia, di Malaysia, di Arab Saudi, di Mauritania, di Maghribi Tunisia, seluruh negara umat Islam menjadi kebanggaan bagi mereka untuk menghafaz Quran dan kalau kita semayang Tarawih sebagai contohnya yang menjadi imam Tarawih itu melakukan kesilapan apa orang belakang boleh menggantikan tempatnya, boleh membetulkannya Lihat, ini adalah satu kebenaran berkaitan dengan apa yang Allah SWT nyatakan di sini. Lagi satu perkara kalau kita lihat musim musibah yang dimulikkan Allah sekalian berkaitan dengan apa yang diajar oleh Allah SWT kepada Nabi SAW dalam konteks ini. Bila berdebat dengan kaum musyrikin, terutamanya Nasara. Umat Ismail mempunyai rekod 1,400 tahun. Bahan-bahan bercetak bertulis dengan riwayat yang kukuh dengan sanatnya. Saya bawa satu contoh untuk tuan-tuan. Kisah seorang ulama' yang terkemuka bernama Al-Imam Abu Bakar Al-Baqilani. Ini ya, saya pernah cerita pada tuan-tuan dulu. Dia ni sangat terkemuka dengan ilmu perdebatannya yang luar biasa. Pada satu hari, seorang Nasrani berkata kepadanya, Antumul Muslimun indakum unsuriya. Ini juga kisah saya petik daripada tarikh Baghdad. Bahawa orang kisah ni berkata kepada Imam Abu Bakar Al-Baqilani, kamu ni orang Islam ni memang bangsa yang resis, pentingkan diri sendiri. Kenapa pula? Kata Imam Baqilani kata orang Kristian itu kamu mengharuskan untuk lelaki kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan kami kita biar Yahudi ataupun Nasrani tapi kamu tidak benarkan perempuan kamu berkahwin dengan lelaki-lelaki kami maka jawapan Imam Abu Bakar yang terkemuka ni nahnu natazawaj al-yahudiya li annana amanna bi Musa wa natazawaju an-nasrani li annana amanna bi Isa wa antum mata amantum bi Muhammad zawajnakum banatina kata Imam Bakal ni nampak perdebatan ni kebijaksanaan orang ulama Islam daripada dulu lagi tuan-tuan nampak perdebatan Imam Bakal ni berkata kamu mengatakan kami mengharamkan perempuan kami kahwin dengan lelaki kamu kami tahu pada kamu kami sentiasa mengalu-alukan dan menerima Menghormati, menyayangi, menghargai Nabi-Nabi kamu Contohnya Nabi Musa AS Maka lelaki kami menerima Nabi Musa sebagai Nabi kami Maka pemimpin dia mengiktiraf Dan kami juga mengakui Nabi Isa sebagai Nabi kami Lelaki-lelaki kamu terima tak Nabi kami sebagai Nabi kamu? Siapa saya jadikan kamu, aku nak beritahu pada saat ini Siapa saya jadikan kamu yang beriman dengan Nabi kami Muhammad wasallam, Kami kahwinkan anak-anak perempuan kami ni Terdiam orang Kristian ni fabuhita alladhi kafar maka tercengang dan mungkamlah si kafir ni very simple alasan dikemukakan kami mengimani Nabi-Nabi kamu kenapa kamu tak mengimani Nabi kami maka dah, sebab itu kami membolehkan lelaki kami untuk kawin dengan perempuan kamu kerana yang jadi pemimpin adalah lelaki pengiktirafan penting kalau lelaki kamu menerima Nabi kami adalah nusahlan kami adalah dengan perempuan kami ada banyak kisah yang menarik tentang beliau ni satu ketika dibawa Imam Bakilani ke Konstantinopel pada masa itu masih lagi Kristian maka oleh kerana padri yang memimpin ni zaman dulu raja merupakan padri lah Ainda ma sami'a Malik Rum bi qudum Abi Bakar Baqilani amara hashiyatahu an min tulil bab bi haythi attar al Baqilani in dukhul ila khafdi ra'sihi wa jasadihi kahayati rukuk ke maka mereka mengetahui maka yang lalu kat tempat tu nak bertemu dengan raja ni macam duta lah maka sengaja mereka membuatkan atap itu ruang untuk lalu itu rendah nanti akan mengakibatkan imam bakir ni kena tunduk lah masuk otomatik kena tunduk macam kita nak masuk ke ahram ke piramid kan kena merangkak kerana Fir'aun itu mengkehendaki orang menghormatinya hidup dan matinya nak masuk ke dalam bahagian mausoleum itu kena tunduk merangkak macam waktu dia hidup semua nak jumpa dengan dia kena tunduk kepala atau merangkak seperti itu maka oleh kerana dia telah memindikkan siling tu atap tu supaya Imam Bakir ni datang dan kadang tunduk padanya menghormatinya dia tahu Imam Bakir ni tak akan melakukan perkara itu kalau dalam suasana biasa falamma hadar al-baqilani arafal hilata fa'adara jismahu ilal khalf bijaknya al-baqilani mereka dia tahu dia kena tunduk kepada raja Kristian ni maka dia masuk melalui belakangnya dia reverse ke belakang maka yang keluar ini adalah bahagian punggungnya wahwa yamshi alwara ja'ilan kifahu li malik rum badalan min wajhihi huna alim almalik annahu amama dahiyatin maka bila dia melakukan demikian tahulah Raja Rom ini bukan seorang orang ni bijak dia masuk ke belakang bukan masuk ikut ke kepala dia Tentuan tuan bukan sebenarnya penting lah untuk kita faham berkaitan dengan ayat ini bila Nabi berdebat dengan kaum musyrikin maka Islam telah membekalkan berbagai informasi dan juga maklumat bagaimana kita berdepan dengan situasi bila berbincang berdiskusi dengan mereka maka satu lagi kisah menarik bila Imam Bakir dipanggil untuk berjumpa dengan sekalian tokoh-tokoh agama Nasara yang datang untuk makan malam pada ketika itu maka oleh kerana mereka tahu Imam Bakir ini seorang yang hebat mereka tidak melayaninya saja untuk menghinanya saja untuk menyakitinya Maka yang bagian ni pun buat kenal mereka tu walaupun dia tahu orang tu nak menyakiti dia dia tanya orang tu apa khabar kaifal ahlu wal aulad bagaimana keadaan isteri kat rumah dengan anak-anak dia tanya soalan tu ghadiba maliku rum wa alam ta'lam ta bi anna rubanana la yatazawwajun wa la yunjibuna al atfal kata gaja rum ni marah dia kepada imam bakal ni kamu tak tahu ke bahawa kami ini agama Kristian tak boleh berkahwin tau, tak boleh naikkan anak-anak. Baba kelani pun dengar ayat tu dia pun bola tanggung namanya lah tuan-tuan dia mengatakan bahawa tunazihun al-rubanakum anizawaj walinj. Semua tatahimun rabbakum bi'annahu tazawaj maryam wa anjaba isa kamu berkata memuji dan memuja rahib-rahib kamu ni pemimpin agama kamu bahawa mereka ni suci sangatlah. lah tak berkahwin tak ada anak tapi dalam masa sama kamu memfitnah Tuhan kamu sendiri berkahwin dengan Maryam. macam mana cerita ni maka ada satu soalan ni menarik tuan, -tuan. soalan ni sangat mengejutkan bila mereka tanya kepada Imam Bakar ini untuk menghina bagaimana keadaan kaum munafikun mereka tak katalah munafikun tapi mereka sengaja nak murukkan Aisyah radhiyallahu anha dan mengatakan apa penjelasan kamu terhadap Tuhan terhadap Aisyah radhiyallahu anha ada jawapannya insyaAllah saya akan bawa kuliah akan datang ini chapter-chapter menarik kegemilangan umat Islam tentang ilmu perdebatan mereka miliki dan ayat ini menunjukkan kepada kita bagaimana asasnya telah pun dibawakan oleh Quran oleh Nabi SAW bila berdepan dengan tomahan kaum musyrikin terhadap Islam Wallahu a'lam wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam alamin wa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh